Kata Syekh, ketahui olehmu bahawasanya ingat akan mati itu kelakuan, yakni kelakuan hati. Bukan kelakuan lisan, kelakuan hati. Sesuatu bahawasanya ingat akan mati itu kelakuan, yakni kelakuan hati. Yang dipuji, yakni dipuji oleh syarak lagi yang dituntut oleh syarak bukan setakat dipuji oleh syarak bahkan ia dituntut dituntut maknanya disuruh oleh agama suruh kita memperbanyakkan ingat mati aa, bukan bercita-cita mati ingat mati cita-cita lain bercita-cita mati itu lain aa, yang tu dilarang oleh agama yang ni ingat pada mati aa, yang ni adalah akhlak yang terpuji bahkan dituntut oleh agama mereka dan adalah ia ia zikrul maut tu ingat mati tu sebab bagi membanyakkan ibadah dan sebab bagi mensedikitkan dunia dan angan-angan nah tu di antara sebab dia suruh kita ingat pada mati sebab dengan mengingati mati akan membanyakkan ibadat. Nah, diambil ni diambil daripada Kalam uh, kalau tak silap saya Abu Ali Ad-Daqaq. Abu Ali Ad-Daqaq pernah sebut dalam dalam kata-kata dia. Dia kata man aktsara min zikril maut siapa yang banyak mengingati mati uktsira bi thalathati asya dia akan diperbanyakkan tiga perkara. Tiga perkara akan jadi banyak pada orang yang ingat pada mati. Apa bila apa apa dia? Dibilang oleh Abu Ali Ad-Daqaq, dia kata yang pertamanya ialah ta'jilut taubah. Satu. Orang ingat mati akan bersegera taubat. Nak mati sekarang ya. Kau nak mati minggu depan. Nak mati bulan depan. Lagi tangguh. Nak man, nak mati selepas Ramadan. Tunggu Ramadan jawab dia. Tapi kalau rasa eh hey, rasa nak mati ya tanda-tanda nak mati. Sebab tu Allah Taala tak bagi tahu kita mati. Kalau bagi tahu kita mati ulama sebut kalaulah lembu ni dia tahu dia nak mati bila nescaya mu tak akan boleh makan lembu yang ada isi. Tu setara haiwan. Haiwan kalau dia tahu dia nak mati bila, dia tak tahu dia nak mati bila. Kalau dia tahu lah dia nak mati bila, hatta kita duduk ikat dia nak semelih dah. Hari raya korban contohnya. Belum tentu mati tu. Yang gelepar, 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 tendang kita, kita mati. Ha, dia bangun molek-molek lagi tu. Ha, kita nampak saja orang dalam penjara begitu juga. Dia jatuhkan hukuman, penjara apa, hukuman gantung sampai mati. Bila? Tarik sekian-sekian bagi. Ha, nampak pada Zohir je ketentuan tu kita tahu mati bila. Belum tentu lagi. Boleh mari, apa boleh jadi datang pengampunan daripada apa? Daripada agung ke sultan mana-mana ke Nak bagi pengampunan, tak jadi mati jatuh kepada apa? Hukuman penjara seumur hidup dan sebagainya lah Cuma nak sebutnya ialah Bila kita tahu mati Haiwan ulama kata, kalau tahu mati Nesaya mun tak boleh nak makan ikat apa? Nak makan haiwan yang ada isi, tak ada Lembu jadi tak lalu nak makan Kambing jadi tak lalu nak makan Jawab dia boleh makan sup tulang je kita Ha, isi tak ada. Kita gitu juga tuan-tuan. Depan nanti dia sebut. Ha? Kita kalau tahu nak mati. Jawab dia tak lalu makan lah. Ha? Yang tak ayat oi yang yang sedap-sedap makan ni sebab tak tahu nak mati bila. Tu yang sebuku sebuku lepas buku sebuku makan nasi. Sebab apa? Tak tahu nak mati tengah makan nasi. Cuba kalau tahu eh kalau aku makan yang apa kalau, kalau tahu Mati nanti mu di bungkusan yang kedua. Jawab dia aku tak nak dah yang kedua. Sebab apa? Aku akan mati situ. Beti dia yang pertama lah jawab dia. Supaya apa? Supaya panjang umur tak mati. Tapi sebab tak tahu nak mati nanti sedap tu. Eh sedap juga nasi nasi apa? Nasi kuku ni. Ada ikan kering sekali tu nasi kuku hujung tu. Oi sedap dia tu. Ada apa? Ada ada ayam kuku sedap. apa? Ayam apa apa? Ayam berempah dia sedap dengan apa? Dengan ikan ikan masin dia. Oi sedap ni. Tak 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 cukup sebuku. Makan sebuku. Pas buku lagi. Pas buku lagi dan sebagainya. Esok pergi beli pula. Ha, tu sebab dia bahasa hidup lagi tu. Orang yang tahu dia nak mati tak akan makan nasi dah. Dia nak duduk mana? Nak duduk atas tikas semayang je. Tak apalah aku tak makan nasi pun kenyang dah. Kenyang dah. Orang gitu kalau orang nak mati kalau dia tahu nak mati. Tu baru doktor bagi tahu. Pakcik ni saya duduk nampak macam tak ada harapan nak sembuh dah. Ha? Ambil bawa balik lah, bawa balik. Anak pun akal, bawa balik umur. Tak tahu lagi nak mati bila tu. Atas pengalaman dia je dia kata ni macam tak ada, tak apa, tak, tak, tak ada, tak ada jalan dah kita nak ubat ni. Ha? Bawa balik lah, boleh jadi anak-anak nak bertemu, saudara mara nak bertemu dengan dia, bawa balik di rumah. Bawa balik, boleh jadi duduk sebulan lagi rumah. Tapi pocik tu kalau dengar lah doktor kata ni tanda-tanda biasanya kalau saya hadapi dengan pesakit macam ni tak lama dah nak hati. Suat lah menda pun tak nak dah, tak nak dah. Kalau boleh bangun jawab dia aku bangun semayang masa tu Kalau boleh aku pergi bangun ambil air semayang Aku akan bangun ambil air semayang sendiri Akan semayang berapa berapa, berapa, berapa rakaat yang setakat boleh buat Masa tu lah nak istighfar, nak ambil tasbih, nak itu, nak ini dan sebagainya Itu uh, andai manusia tahu Tapi sebab Allah Ta'ala ni dia punya rahman dan rahim dia Dia tak nak menyusahkan hamba dia dok mikir persoalan mati ni uh, Maka dia buat kita tak tahu Ha, bab tu yang sedap kita duduk tu. Tidur pun sedap. Makan pun sedap. Duduk pun sedap. Menyanda. Ha? Lepas makan duduk menyanda pula. Ha? Tak ingat-ingat pun kepada yang memberi makan kepada kita. Duduk sandar situ. Alhamdulillah ada lagi. Makan nasi tadi tak ada bismillah. Tak ada doa apa pun. Sandar tak tahu yang nak mati lepas ni mu tu. Ha, tu nak beritahu. Ha? Nasib baik Allah Ta'ala tak beritahu pada kita mati. Cuma agama ajar pada kita walaupun kita tak diberitahu bila nak mati, agama suruh kita beringat banyak-banyak tentang mati. Ha, bab tu suruh kita pergi ziarah orang sakit, suruh kita pergi ziarah kubur. Cari suasana ziarah kubur pula suasana yang boleh mengingatkan kita pada mati. Duk kubur tu bukan tengok orang tu mati. Andai aku duduk dalam tu macam mana gitu. Bukan nyusung, bawa orang siapa di kubur, turun, bawa orang ke kubur. Balik tu, Deni mati. Tak terasa yang kita juga akan duduk dalam tu. Duduk atas kubur, kita duduk dalam tu. Mikir kita duduk dalam tu macam mana. Gitu. Sebab uh, tu dia cari waktu-waktu yang boleh menimbulkan rasa gerum pada kubur. Sebab uh, tu sesuai ni, pergi pada waktu malam. Uh. Uh, pergi ziarah kubur. Pergi jalan sorang-sorang. Tapi orang tangkap lah pula kita. Deni ni curi kain kapan kau? Orang oh, nak pergi ziarah kubur, nak cari keinsafan. Dia boleh pergi kata, ada agama cari gitu kan. Agama suruh kita mencari ziarah kubur untuk menimbulkan keinsafan. Kalau pergi ziarah pada hari raya, mana timbul keinsafan? Pergi dengan pakar baju raya belakang. Ha, pergi dengan pakar baju raya. Mu baju raya, ni pakar baju raya. Yang ni sanggup pun dapat jambu depan, pergi atas kubur. Mana timbul insaf? Tujuan giku bonok suh timbo insaf. Kita sedar bahawa kita juga akan jadi mayat satu hari nanti. Lepas tu dia tak suruh kita pergi. Lepas tu ada sebahagian agamawan kita yang kita panggil sahabat kita tu. apa, uh, apa Salafi ke wahabi ke. Ini antara golongan orang-orang yang kata. Tak jadi sunnah ziarah kubur pada hari ayo. Betul juga benda dia ayat tu. Sebab apa? Tak menginsafkan. Sedangkan ziarah kubur tu adalah untuk menginsafkan. Bagi kita ziarah tu tak salah. Bagi dia salah. Bagi kita tak salah ziarah tak menimbulkan keinsafan lah cumanya. Ha, sedangkan tujuan ziarah tu untuk menimbulkan insaf. Begitu juga ziarah orang sakit. Ha? Untuk menimbulkan insaf. Jadi kata Abu Ali Ad-Dakar. Dia kata kalau engkau banyak mengingati mati tiga perkara. Satunya ialah ta'jilu taubah. Kau akan menyegerakan taubat. Ada dosa, taubat terus. Ada dosa, taubat terus. Jatuh pada dosa je, istighfar. Jatuh pada maksiat, istighfar. Allah kita dah mengompak dah ni. Dia akan terus berhenti sebab apa ingat mati. Tengok bercakap sedap-sedap pak masuk topik orang. Contohnya, eh, cerita bab orang ni. Mula start mengutuk eh. Kawan ni tambah, kawan ni tambah. Pak cerita, eh mengompak kita ni berhenti. Berhenti dekat istighfar lalu. Berhenti tu istighfar lalu. Istighfar dulu, biar dulu dia pun kau tidak pun. Istighfar dulu sebab ni melibatkan manusia ni. melibatkan manusia ni nak kena mikir banyak sikit ni. Sebab apa? Nak kena pergi cari tuan dia satu hal ni. Benda payah saja ni bila melibatkan manusia ni. Ha, tapi kok kok mana pun bila dah terlajak istifah. Istifah dulu mula-mula. Lepas tu ikhtiar cari nak temu dengan orang ni ko, nak atas mesej pada dia ko, nak minta maaf cara email ko, cara Facebook ko, cara apa ko. Kalau dia tak ada nak, nak buat macam mana tu kira semula. Yang penting berhenti dulu. Ah ha, ni da, mm, da, dah, dah aku ngopak dah terus pergi. Ah ha, tu orang tak ingat pada mati nama dia. Bila orang ingat pada mati, taubat tu jadi sempit bagi dia. Ah ha, sebab tu, babu taubat ni, dia panggil wajib bertaubat daripada dosa adalah termasuk dalam kalangan wajib mudayyak Wajib yang disempitkan oleh syariat, oleh agama. Wajib ni ada dua kan? Satu wajib muwasak, satu wajib mudayak, wajib muasak, maknanya wajib yang diberi keluasan oleh agama. Supaya semayang, semayang ni wajib, tapi wajib muasak dipanggil. Wajib yang diberi luas oleh agama. Semayang maghrib, daripada bila? Daripada tenggelam matahari, sehinggalah hilang yang syafaq ahmad, ataupun sehinggalah masuk waktu isyak. Semayang isyak daripada bila? Ha, daripada hilang syafat ahmad, masuk waktu isyak, sapalah masuk waktu subuh. Itu ha, waktu isyak. Bila nak buat tu? Ikut mu. Nak buat bila? Wajib hukum dia tapi nak buat bila terpulang pada kita. Pilihlah masa. Dah kita tak apa kita sibuk sangat di awal waktu, tak sempat kerja duk atas jalan raya lagi contohnya jam, dah bila boleh buat? Oh, balik rumah dalam pukul 9, pukul 10 boleh buat. Ada oh, buat pukul 9, pukul 10. Ada pentaubat tidak? Taubat ni dipanggil wajib mudayyab, wajib yang disempitkan oleh Allah. Dengan makna selesai daripada buat dosa, maka wajib taubat tu. Habis buat dosa pukul 8.30 contoh. Buat dosa pukul 8.30. Habis pukul 8.30. Pukul 8.31 wajib taubat. Ah, selesai kuliah maghrib pukul 8.30 contohnya. Selesailah mengutuk ngutuk ngutuk ngutuk, ngutuk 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 dalam kuliah maghrib contoh. Selesai 8.31 wajib taubat. 8.31 ustaz wajib taubat ustaz. Nah, bagi tahu gitu. Pada minggu bulan depan satu tak ajalah. Ha, sebab dia malu dengan jemaah. Ha? ha, ustaz jangan ajar kita orang mengutuk fulan bin fulan, fulan bin fulan. Ha, jangan. Ha, cuma nak beritahu nya gitu. Ha, selesai daripada mengupak kedai kopi pukul 9. 9 satu minit wajib taubat. Taubat satu wajib dah. Segera taubat wajib pula. Dua kali wajib. Kalau tak taubat, dosa. Tak, tak menyegerakan taubat, dosa. Dua dosa. Dua dosa, dua bawah, buat tersa pula. pula, dua pula, dua pula, dua pula. Dah tak gelak macam mana? No hati. Macam mana tak gelak hati? Setiap dosa itu dua. Ha? Tu pun Allah Taala tangguh tu selepas beberapa jam. Jangan tulis lagi. jangan tulis lagi. Kok, -kok dia istighfar lepas ni? Ah tu dalam bak dosa. Cuma nak beritahu nya, kita jenis galek, tak istighfar, jawab dia ada dua. Satu tak taubat, yang kedua tak menyegerakan taubat. Dua eh? uh, baik. Jadi kata apa kata deqq dia kata orang yang ingat mati satu dia akan ta'jilut taubat akan bersegera melakukan taubat pada Allah Taala. Taubat tiap-tiap malam, istighfar tiap-tiap malam. Nabi ceritakan berapa istighfar berapa kali? Tak kurang daripada 100 kali. Ah ha, patu lama tolong bilang pula kita. Di antara yang paling sedikit daripada istighfar ialah sebanyak 300 kali sehari semalam. Ah ha, tu lama tolong bilang untuk kita. Berapa kali kita orang awam ni kena istighfar pada Allah Ta'ala? Jangan kurang daripada 300 kali sehari. 300 kali sehari istighfar dengan hudur hati. Bukan istighfar lepas mayang. Istighfar lepas mayang tu duduk saja lah tu. Tak ada mari apa tak? Tak ada mari insah apa, -apa tu istighfar lepas mayang tu. Saja duduk saja. Hmm, dia kata jadi jadi apa? Jadi rutin tu. Lah lepas semayam astagfirullah lazi astagfirullah nanti tak hadir benda pun dalam hati tu tak hadir dosa mana aku minta ampun dengan Allah aku nak minta ampun dosa mana cari tak bertemu dosa ha tu nak bagi tahu dia apa Besih, tak bersih tak bersihnya kita dosa apa ada aku buat eh ha tu nak bagi tahu kita lebih hebat daripada nabi cari dosa tak bertemu ha pada hatulah dosa nak beritahu mu nampak mu tak ada dosa itulah dosa nampak kita tak ada dosa itulah dosa Rasa diri bersih lah tu. Ah, ha, cari dosa tak bertemu. Apa yang dosa aku nak istighfar ni? Ah, ha, sudahlah kita. Jangan ada gitu. Dosa kita siang malam teramat banyak. Teramat banyak. 100 kali Nabi istighfar kita tiga kali sehari. Pulang nak bagi berapa? Nak buat pagi lima puluh, pukul sepuluh pulak lima puluh, lepas tu pulak lima puluh, lepas tu pulak lima puluh. Cukup sehari semalam, tiga ratus. Paling kurang. Ha, ah, tu lama tolong bilang untuk kita. Supaya apa? Supaya kita melazimi istighfar. Melazimi minta ampun dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Ha, ah, tu ta'jilu taubah. Yang kedua. Yang kedua kata ad-daqaq. Bila seseorang itu mengingati mati, maka dia akan, hati dia akan qana'ah. Qana'atul qal. Hati dia akan rasa cukup dengan apa yang ada. <tuh>. Nak mendor lagi. Sekarang ni kan promosi banyak kan dekat-dekat nak dekat raya ni. Nak masuk bulan Syaban pula. Macam-macam ha, promosi. Promosi perabuk lah, promosi kereta lah, promosi itu, promosi ni. Uh, ha, tu dalam jiwa, dok nak tu, dok nak, dok nak. Orang muda lebih-lebih lagi. Ha, orang muda lebih-lebih lagi. Nak no, itu, nak no, ini dan sebagainya. Orang tua boleh jadi dok. Kadang-kadang orang tua lebih tamak pada orang muda. Macam-macam ha, kan ngang manusia ni. Kadang-kadang ha? yang tua lebih tamak daripada yang muda. Yang muda tak ada apa pun. Relax dia. Ha? Pakarlah yang mana ada. Yang tua pula duduk sibuk di sogo. Ha, duduk berebut dengan orang muda pergi sogo. Orang muda pergi cari yang anak punya. Dia pergi cari yang dia punya. Orang duduk sibuk tadaru di masjid, dia duduk sibuk di sogo juga. Tengok omak tua, mati di sogo. <tuh>, nah, tu nak mahu ha? ha? Mati di sogo. Cuma nak beritahu ni, gitu. Bila tak ingat mati, jiwa akan tamak jiwa akan jadi tak cukup. Ha? Akan jadi tak cukup. Padahal, hak kita saya sebut dah. Yang kita punya ialah apa yang kita pakai ni je. Ni yang kita pakai ni yang ada di tubuh kita sekarang ni. Tu kita punya. Yang duduk almari dalam rumah kita tu. Belum tentu kita punya tu. Balik-balik tak ada tak sempat sampai rumah mati. Yang dalam almari tu bukan kita punya tu. Yang duduk di tubuh kita pakai sekarang ni yang kita punya. Begitu juga dengan rumah. Rumah yang kita duduk. Rumah sekarang ni yang kita duduk. Itulah rumah kau. Tu pun bukan keseluruhan rumah tu. Yang kita duduk. Space tu je kita punya. Space tempat lain orang lain duduk itu. Bini kita duduk. Anak kita duduk. Sahabat duduk. Apa lagi? Uh, Wari kita mari duduk. Mana tempat kita punya sekarang ni? Tempat kita duduk tu. Padahal tu nak rumah siapa? Mau duduk seluar tu ya? Sebutir sofa, sebutir sofa, kalau yang dua tu kita duduk tiga orang boleh duduk. Kita punya orang kuru eh. Lain kalau orang gemuk, orang gemuk dua sofa tu boleh jadi dia seorang. Cuma nak bagi tahunya, space kita duduk tu je kita punyanya. Yang lain tu orang lain duduk, orang lain duduk. Harta kita yang masuk dalam mulut saja kita punya. Yang lain, yang lain orang duduk tunggu belaka tu. Tu dah. Tu je kita punya. Pakaian yang kita pakai sekarang, rumah yang kita tempat kita duduk tu, kereta yang kita naik sekarang ni, makan yang kita makan sekarang, minum yang kita minum sekarang, tu yang kita punya. Yang duduk dalam peti rumah kita, dalam gerobok rumah kita tu, ada ada ada, bihun, ada, ada maggi, kau ada apa, bukan kita punya. Yang sedang masuk dalam mulut kita sekarang ni, itu yang kita punya rezeki kita. Adapun yang ada dalam gerobok kita dengan apa dengan dengan barang-barang yang kita pergi shopping tu, Bukan kita punya. Boleh jadi anak kita punya. Cucu kita punya. Boleh jadi jiran tetangga kita punya. Sahabat kita punya. Waris-waris kita punya. Ah, nak nak, nak tamak buat benda. Dah mu nak makan hanya sepinggan tu je. Nak minum hanya dua tiga gelas tu je. Nak duduk hanya se-space tu saja. Space tu yang mu nak duduk. Mu nak pakai hanya selain ni saja. Dah nak benda lagi banyak-banyak eh. Ah, jiwa jadi kena. Ah, jiwa jadi cukup dengan apa yang ada. Apa tu tak pelak. Tak pelak ke Nabi boleh duduk gitu? Ke? Nabi boleh duduk dalam keadaan tak ada benda. Ketika ada-ada, ketika tak ada tak ada sungguh. Nabi pernah didatangi tetamu. Maka nak, men ma nak, nak meraihkan tetamu ni Nabi kata Anas bin Malik gi tanya. Nabi kata Anas bin Malik gi tanya ummatul mukminin, gi tanya Aisyah apa ada rumah kita? Aisyah kata tak ada benda rumah kita agik tanya orang lain bini lain bini lain kata tak ada tanya bini lain bini lain kata tak ada lah gi Anas bin Malik ke masjid tanya sahabat Nabi ada tak siapa-siapa di kalangan kita ni yang sudi menerima tetamu Rasulullah ha ada sahabat kata rumahku ada ada apa ada ada daging seketul ha ada susu apa susu satu satu mak tu dia kata ha bolehlah kami apa kami sediakan untuk tetamu Rasulullah bawa tetamu tu ke rumah sahabat Nabi Uh, bawa bawak tetamu tu dan dan apa sahabat tu pun dalam keadaan dia sendiri pun tak cukup dengan anak dia pun tak cukup dia suruh bini dia tidurkan anak dia dulu tidurkan dulu anak kita sebab yang ada ni pun cukup untuk apa untuk tetamu Rasulullah tidurkan anak kita dulu tidur anak kita lepas tu nanti dia kata saat apa saat-saat nanti tetamu kita nak mengadap makan nanti aku akan tutup lampu supaya tetamu tak tahu yang kita tak makan yang makan tu hanya dia saja Ha, sebab dia bukan jenis makan nasi arak. Dia jenis makan roti. Tak apalah ambil dalam gelap pun. Ha, kita jenis nak makan kuah tomiam lagi. Ha, Silap-silap pun -silap, atas jubah lah. Ha. Ha, makan dalam gelap. Cuma nak beritahu dia makan roti. Ambil cubit, apa? Ambil cubit roti. Lepas tu cicor, dal ha, suap. Maknanya dalam gelap pun tak ada masalah. Cuma nak beritahu sahabat buat begitu. Sebab apa? Bahan ada sikit. Tu sahabat yang dah sudi untuk menjadi apa menerima tetamu Rasulullah. Mana Rasulullah tak ada apa? Ada ketika Rasulullah ada. Bila ada, Rasulullah bagi lebih pada bini dia. Belanja sampai seminggu, sampai dua minggu untuk apa? Untuk untuk umur. Ummahatul mu'mini. Itu ah, ketika Rasulullah ada. Cuma nak beritahu nya, jiwa dia ketika ada, ketika tak ada, suka. Jiwa kita ketika ada, suka. Ketika tak ada, mula gelisah. Mula-mula boleh berim suka. Lepas ha, tu bila tak boleh, tak gelisah. Hei, kita hujung bulan ni, nak balik pulak ni, mengundi ni. Ha, sudahlah, nak pakai duit mana kita? Ha, mula gelisah. Nabi ada, tak ada, super. Ada pun tak gelisah. Tak ada pun tak gelisah. Itu ha, jiwa Nabi. Sebab jiwa Nabi tak duduk dengan benda. Benda tak memberi mudarak dan tak memberi manfaat. Kita dah, kita menghukum orang ni, orang ada dengan benda. Orang ni orang tak ada dengan benda. Orang ni orang hina dengan sebab benda. Orang ni orang mulia dengan sebab benda. Maknanya bukan orang tu ada dunia, kita pun ada dunia juga tu. Kalau kita duk hukum orang, orang ni mulia sebab ada jawatan, orang ni mulia sebab ada harta, orang ni mulia sebab diberi nama gelaran ni dan sebagainya, maknanya bukan orang tu yang ada dunianya, kita yang ada dunia. Sebab kita pun jadi jadi ukuran kita, formula kita tu. Ah, sedangkan mulia di sisi Allah lain, kaya di sisi Allah Ta'ala lain, apa miskin di sisi Allah Ta'ala lain, nilai-nilai di sisi Allah Ta'ala ataupun formula yang Allah Ta'ala buat lain, tak serupa dengan kita faham. Oh. Tapi kita mengambil formula dunia, maka kita pun rasa hino bila naik kereta kecil. Kau tak lagi hori hon kita. Kita nak masuk gear, gear, apa, gear manual pun payuh. Ha? Kena tekan kelas lagi, bekok beti-beti ni. Ha, orang tu belakang hon tu kita. Orang naik kereta apa pula? Kereta Audi. Q7 pula naik. Pon kita Allah rasa hinanya. Hina sebab ukuran dalam adalah hati kita dunia. Ha, kita dah berasa dengan sebab aku pakai kereta ni hinanya. Kena cari kereta baru lah ni. Ha, baru orang tak hon gini ke. Ha, tu dunia dalam hati kita. Ha, padahal kemuliaan di sisi Allah Ta'ala bukan kerana, kerana besi yang kau pakai tersebut. Besi tu pun aku. Wa anzalna al hadidah fihi ba'sun syadid. Kata Allah. Dan kami yang menurunkan besi tu. Besi, mu ambil besi daripada aku. Kata Allah Ta'ala. Mu Allah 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 Allah. Jadi, jadi apa? Jadi kereta. Mu Allah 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 Jadi motor. Bila-bila, bila tiba kita ambil. Kita bahasa. Yang ni besi ni menyebabkan orang kata aku kaya. Kok mana kita pakai formula? Besi mana sekalipun daripada Allah Ta'ala. Tapi sebab dunia duduk dengan kita. Ni orang kata kalau pakai yang ni, ni kaya ni. Kalau pakai yang ni, ni murah. Hmm, kita pun pakai formula yang orang buat pada gitu. Ha? Ha, sebab tu yang jadi apa? Jadi tak cukup, jadi butang siapa muflis dan sebagainya sebab tu. Sebab dok kira aku mesti dapat yang ni. Aku mesti dapat yang ni. Tak kira kita cukup ke tidak untuk bayar. Nah ha, tu duniawi menguasai. Orang yang mati, apa orang yang mengingati mati, jiwa dia akan jadi jiwa yang qanaah. Berpada dengan apa yang ada. Nak buat apa? Kereta kita, anak kita 10 tahun lagi tak nak pakai kereta kita. Dia nak pakai kereta dia. Dia ada cita rasa dia. Kita beli kereta kita. Rasa duk canggih dah kita. Ah, ha? Lepas beli, beli. Tak sempat habis 9 tahun. Beli orang lain pula. Eh? 9 tahun pula. Nak habis 9 tahun. Tukar 9 tahun pula. Agak-agak kita an mati anak kita nak sambung. Hmm, anak tak nak pakai. Dia jenis hangi nak pakai emas. Kita hari nak pakai apa nak pakai Audi. Lainlah -lain yang -lain ni. Kita beli motor, pas beli, pas beli, pas beli beli. Hmm, dia tak nak pakai pun. Mana kita main motor ni ayo? Kita pakai motor besar lah ayo. Ha, <gawa> jawab dia saja kita duduk dalam hutan. Bayar bulan-bulan 500, 500, 500. Kalau segar sihat boleh sempat habis sebelum mati okey lagi. Mati dia ada lagi hutang. Ha, walaupun insurans cover lah. Cuma nak beritahunya ialah ada dalam pemikiran kita tu dia saat duk sakit, duduk apa Duduk berasa dah sikit-sikit macam-macam bertambah sakit dah. Daripada tak ada sakit lutut, mari sakit lutut, daripada tak ada sakit pinggang jadi sakit pinggang. Atau tanda-tanda Allah Taala nak panggil mu mati dah tu. Tak suruh mu bersibuk dengan dunia dah. Hmm, duk sibuk dengan dunia situ. Ah ha, batu kata ada qaq bila orang yang ada banyak ingat mati, Hati dia akan rasa cukup dengan apa yang ada sekarang ha, Dengan apa yang ada sekarang Nak buat benda, tak ada apa dah yang dia nak Kecuali ha, nak buat ibadat pada Allah Ta'ala Baik, tiga Yang ketiga kata dakang Isya dah nak berhenti ni ha, Pas sambung bulan depan ada lagi ke eh? Kau Ramadan dah? Ramadan eh? Ha, Ramadan dah tak ada, lah. sambung pas raya pula lah. ha, Sambung bak mati pas raya ha, Baik Sikit lagi, kata dakang, yang ketiganya ialah satu ta'jilut taubah. Yang pertama menyegerakan taubah bila ingat mati. Yang keduanya hati jadi qana'ah. Yang ketiganya ialah dia akan jadi nasyatu fil ibadah. Dia akan jadi orang yang cergas dalam melakukan ibadah. Kita nak semayang isyak ni. Kalau kita tahu kita akan mati selepas ni. Ataupun kita duk ingat kita akan mati lepas ni. Maka akan jadi isyak yang terakhir untuk kita. Tapi sebab kita tak tahu. Ha, sebab kita tahu. Kalau kita tahulah, lepas ni tak ada dah subuh untuk kita, maka isyak ni kita akan buat sebaik-baiknya. Tapi sebab dia berasa esok aku hidup lagi, tak apa esok semuanya isyak pula. Ha, sebab tu dia kata, orang yang ingat mati, dia akan jadi cerdas dalam melakukan ibadat. Nak buat tak cergas macam mana, dia duduk berasa inilah yang terakhir. Dan Allah tak akan ala akan nilai ni sebagai satu amalan kebajikan. Dan tak akan ada lah niat-niat untuk yang lain ni. Untuk manusia kau nak menunjuk kau tak ada. Sebab apa? Kita nak guna sendiri amat ibadat kita ni di akhirat nanti. Tapi sebab tak teringat pada matinya, ni Dia rasa esok boleh semaya lagi. Lusa boleh semaya lagi. Tulak boleh semaya lagi. Ha, tak apa malam ni buat gini dulu. Esok kita mengaji abad khusyuk. Lusa kita mengaji abad hudur hati dan sebagainya. Tulak kita mengaji abad itu. Bak-bak-bak apa? Bak faham bacaan. Ah link, kita mengaji itu ini dan sebagainya. Ah tu sebab apa? Dok rasa hidup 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 hidup. Tahu-tahu esok je Lusa tak ada dah. Tiada lusa bagimu. Ah ya. Yeah. Ah orang buat cerita, tiada esok apa tiada esok bagimu ke apa? Ah cerita zaman tokong tonggek dulu. Ah nak beritahunya ni. Ah bab mati ni andai kita ingat dia setiap masa, dia akan mendatangkan kebaikan pada kita. Duduk dalam keadaan memelihara diri kita daripada larangan Allah Ta'ala dan duduk dalam keadaan melakukan ibadat dan taat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seluruh dia akan jadi seluruh ibadat kita beribadat pada Allah. Pak sedar pagi pukul 5 contohnya. Tak nak bangunlah, eh kau mati. Ha bangun. Tak nak bangun lagi lah. Bangun pukul 5.30 lah Bak apa pukul 5.50 baru subuh. Eh kau mati. Ha bangun pukul 5.30. Ha dia tak akan jadi tangguh. Sebab apa? Sebab dia takut mati. Yang tangguh tu sebab apa? Boleh hidup lagi. Siapa boleh berani saing? Siapa berani saing kalau dia bagi surat, bagi surat, bagi kertas, tanda tangan, apa minta tanda tangan kita, engkau akan mati 10 tahun lagi. Okey, kalau engkau yakin tanda tangan, siapa berani? Tak ada siapa berani tanda tangan pun walaupun dia doktor. Tak ada mana-mana doktor pakar berani aku tanda tangan. Sebab apa? Aku yakin dengan kesihatan yang ada pada aku sekarang ni, aku akan hidup 10 20 tahun lagi. Tengok-tengok mati. Nah, ha, tu persoalan mati ni. Allah Taala tak bagi tahu pada kita nak suruh kita bersiap siaga untuk bertemu dengan dia. Ya, baik. Ha, jadi yang pertama tadi dia sebut ialah ha, memperbanyakkan apa memperbanyakkan ingat mati ni adalah kelakuan hati yang dipuji lagi yang dituntut oleh syarak. Dan adalah ia sebab bagi membanyakkan ibadah Ibadah akan jadi banyak Dan sebab bagi mensedikitkan dunia uh, Mensedikitkan dunia Tak akan bersibuk kita dengan dunia Dan angan-angan Kerana sabda Nabi akan datang insyaAllah kita tengok Dia buat mari hadis Nabi Bukan cakap kosong Hadis Nabi yang suruh galakkan kita Untuk memperbanyakkan ingat pada mati ni aku tak kecek kosong maknanya dia tau Ada hadis Nabi. Dia bagi hadis-hadis Rasulullah. Hadis-hadis yang sahih. Berkenaan dengan galakan Rasulullah. Suruh kita memperbanyakkan hati Kau dah tu dulu mana ni. InsyaAllah kalau ada lagi. Sepak lagi sebelum Ramadan. Sekali lagi. Kalau tidak sambung selepas Ramadan. Selepas hari ayo. Allahu a'lamu ilmuhul atam. Sallallahu rabbuna. على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين وعلى اله وصحبه اجمعين